Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana limpah kurnia daripadanya dapat kita bertemu lagi pada malam itu. Dan insyaallah minggu lepas kita dah masuk berkaitan dengan doa iftitah. Okey. Doa iftitah itu adalah sunnah hukumnya. Okey. Meninggalkan bacaan doa iftitah adalah makruh. Jadi mau pahala sunat baca doa iftitah. Okey. Paling pendek doa iftitah Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ya, paling pendeknya. Paling pendeknya. Paling panjangnya bermula dengan wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin sampai ke astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfiruka wa atubu ilaik ya adalah penghujung wajjahtu wajhiya lilladzi. Adapun yang kita baca selama itu yang kita mulakan dengan Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira sampai wa ana minal muslimin, ia gabungan bagi iftitah. Allahu akbar dengan wajjahtu wajhiya lilladzi, dua igi iftitah. Yang kedua dipotong setengah. Dipotong setengah. Jadi kita bacanya sampai wa ana minal muslimin. Okey. Dalam mazhab Syafi'i dibenarkan berdaya. Okey. Boleh ke nak menggabung semua doa iftitah, dibolehkan aja selagi mana kita sembahyang sendiri lagi bagus. Banyakkan doa iftitah. Ya Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira sampai wajjahtu wajhiya lilladzi astaghfiruka wa atubu ilaik. Kemudian sambung lagi Allahumma ba'id baini wa ya. Kemudian sambung lagi Allahumma lakal hamdu anta qayyumus samawati wal ard. Kemudian sambung lagi Allahumma rabb Jibril. Panjang. Setengah jam doa iftitah aja. Tapi mun dia jadi imam yang kena tangga orang belakang. Dalam mazhab Syafi'i nyuruh nanya dulu orang belakang mau kasih panjangkan iftitah malam tu. Mau kasih pembangun kata okey, si kami rasa ada masalah, majoriti kata okey, maka boleh dibolehkan. Tetapi orang belakang yang macam mau aja si belulah, cukup baca wajjahtu wajhiya lilladzi sampai wa ana minal muslimin sudah cukup, dah memadai. Okey, bukan maksudnya bila kita baca benda tu hadis apa semua banyak doa iftitah tu kita kena makin lain dua mudah si hafal janganlah. Takut kalau kita nak hafal Allahumma ba'id baini wa baina khataaya nak hafal seminggu pun belum apa-apa lagi. Macam ya pakai jalan yang kita tahu. Okey. Dan peruntukan doa iftitah tu masih boleh dimulakan dengan ta'awuz. Sebab apa? Sebab siada contoh daripada Nabi dan sahabat. Bila Allahu akbar aja terus doa iftitah Allahu akbar kabira, ataupun menawalai Nabi Allahumma ba'id baini wa baina khataaya. Jangan dibaca auzubillah dengan bismillah. Mun dibaca auzubillah dengan bismillah yang menandakan kita nak baca Al-Fatihah. Nak baca rukun. Tapi mun doa iftitah tidak dimulakan dengan ta'awuz dan basmalah, dimulakan dua ya. Okey. Mun kita terbaca Allahu akbar a'udzubillahi minasyaitonir rajim, maksudnya peruntukan doa iftitah dah habis dah. Kita kena terus bismillah, terus Fatihah. Ya hukumnya. Okey. Tapi mun kita baca doa iftitah selepas selepas ta'awuz tadi a'udzubillahi minasyaitonir rajim Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira, sebagian ulama kata solatnya sah tapi makruh. Sebagian ulama kata solatnya sah tapi makruh. Ada sebagian kecil ulama kata batal solatnya sebab dah melangkau rukun. Jadi nak keluar daripada khilaf ya, bagusnya jangan ta'awuz dulu. Jangan ta'awuz dulu, terus Allahu akbar kabira. Okey? Baik. Ya doa iftitah. Kemudian kita masuk dalam bab membaca ta'awuz. Ta'awuznya sendiri. Apa ta'awuz? Ta'awuz tu a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Isti'azah. Ya dan ta'awuz. Okey? An Abi Hurairah an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-laili kabbar
ثم يقول سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك ثم يقول لا إله إلا الله ثلاثا ثم يقول الله أكبر كبيرا ثلاثا أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ثم يقرأ. Abu Sa'id kata apa? Nabi SAW bila melakukan qiyamul lail, baginda mengangkat takbir kemudian membaca doa iftitah. Kemudian baginda membaca, aku berlindung dengan Allah yang maha mendengar dan maha mengetahui dari gangguan syaitan yang direjam, daripada fitnahnya, semburannya dan godaannya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'in billah minasyaitonir rajim." Bila baca Quran, mohonlah perlindungan daripada syaitan yang direjam. Itu maksudnya hadis itu tadi, bila Nabi nak memulakan bacaan Fatihah selepas iftitah, Nabi baru dibaca auzubillah. Okey, hadis itu menunjukkan Nabi baca auzubillah selepas iftitah. Lepas iftitah auzubillah, kemudian baru baca Al-Fatihah. Dan ayat Quran pun menyebut bila kita orang baca Quran, kata Allah, mohon perlindungan dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Baik. Dalam perkara itu majoriti ulama menyatakan sunat kita membaca ta'awuz sebelum baca Fatihah dalam sembahyang. Sunat untuk dibacakan ta'awuz. Namun pendapat Imam Malik dalam mazhab Maliki, guru kepada Imam Syafi'i sebut tidak sunnah, tidak sunnah sebagaimana dalam bab doa iftitah. Okey, Imam Malik yang ada si sunnah. Doa iftitah pun Imam Malik kata si sunnah. Okey, dan sebahagian ulama pula mewajibkan. Contohnya Abu Dawud Az-Zahiri mengatakan wajib baca auzubillah sebelum Fatihah. Okey, tapi majoriti ulama termasuk mazhab yang kita pegang di Sarawak tu, mazhab Syafi'i menyatakan sunnah. Sunat, meninggalkannya jadi makruh. Sebab apa-apa yang bercanggah dengan perkara sunnah dalam sembahyang, bila ditinggalkan makruh. Mungkin perkara sunnah yang ada dalam sembahyang kita tinggalkan jadi makruh. Perbuatan yang makruh, bukan sembahyang seluruhan sembahyang kita makruh, tapi perbuatan meninggalkannya ya makruh. Okey, baik. Ia dibaca dengan perlahan. Dalam mazhab Syafi'i mesti dibaca dengan perlahan, jangan dijaharkan. Allahu Akbar, tiba imam Allahu Akbar, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Munnya dijaharkan dalam mazhab Syafi'i sebut makruh. Makruh. Sembahyangnya tetap sah tapi makruh, dia mesti diperlahankan bacaannya. Okey, dalam mazhab Syafi'i juga menyatakan sunat dibaca semua orang, tidak kira imam ataupun makmum. Manakala dalam mazhab Hanafi hanya untuk imam sahaja. Okey, sebab apa mazhab Hanafi mengatakan imam sahaja? Sebab bagi sidaknya pun Fatihah pun si wajib. Imam Hanafi itu Fatihah pun si wajib, asalkan ada sebahagian ayat Quran dibaca dalam sembahyang ia dah cukup. Tapi dalam mazhab Syafi'i nya sunat untuk dibacakan ta'awuz tadi, dan Fatihah adalah rukun. Rukun. Okey, baik. Dan sunat dibaca oleh semua orang, baiknya makmum, baiknya imam, baiknya sembahyang sendiri. Dia mesti baca ta'awuz untuk dapatkan pahala sunnah tadi. Tapi punya si baca si jadi masalah. Baik. Macam ni, adakah ta'awuz yang dibaca dari setiap rakaat ataupun hanya rakaat pertama aja? Kita buka sembahyang aja, habis iftitah, adakah disiajak baca ta'awuz ataupun setiap rakaat? Okey, dalam pendapat dalam mazhab Syafi'i, pendapat yang paling sahih, pendapat pertama dalam mazhab Syafi'i menyatakan setiap rakaat dia disunatkan baca a'udzubillah. Allahu Akbar sebelum Fatihah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rakaat pertama. Naik rakaat kedua pun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Okey, setiap nak baca Fatihah disunatkan baca ta'awuz. Okey, setiap rakaat. Setiap baca Fatihah. Okey? Baik.
Manakala dalam mazhab Abu Hanifah pula hanya dibaca pada rakaat pertama oleh imam sahaja. Imam baca boleh ta'awuz ya untuk rakaat pertama saja, bukan sunat setiap rakaat. Okey? Baik. Lafaz ta'awuz tu ada panjang dan ada pendek. Ada kita baca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma, semua panjang ya. Ataupun a'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim, ia pun ta'awuz. Tapi majoriti ulama memilih bacaan a'udzubillahi minasyaitonir rajim, pendek aja. Untuk apa? Supaya orang-orang macam kita tu mudah untuk ingat ta'awuznya. Kadang-kadang orang berbelit baca a'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim, jadi bengkok asal lidah kan. Jadi dimudahkan dengan a'udzubillahi minasyaitonir rajim, sudah memadai di sisi majoriti ulama. Okey, maka setiap rakaat kita disunnahkan untuk baca ta'awuz. Okey, mun si dibaca solat tetap sah, tapi perbuatan meninggalkan ta'awuz ya jadi makruh. Makruh tu apa dia? Mun kita melakukan si dapat apa-apa, tapi mun kita meninggalkan perkara makruh ya kita akan dapat pahala. Jadi yang kontra dan sunnah bila kita tinggalkan kita si berdosa, tapi mun kita melakukannya kita dapat pahala. Okey, baik ya ta'awuz. Kemudian selepas bacaan ta'awuz yang dilakukan, maka yang ke-9-nya dalam salat kaifiat, dalam yang ke-9 dalam sembahyang ya, kita balik kepada rukun, yaitu bacaan Al-Fatihah. Bacaan Al-Fatihah. Okey, Ubadah sebut an Ubadah bin Samit an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la salata liman lam yaqra'u bi Fatihatil kitab. Siapa-siapa yang sembahyang si membaca Al-Fatihah, kata Nabi, si ada solat untuknya. Si ada solat untuk siapa-siapa yang dalam sembahyang ni si baca Fatihah. Maksudnya sembahyangnya tak si dikira sembahyang tunggang tungging yang 4 rakaat solat isyak satu, tapi Fatihah satu punya si baca, maka nya tu si ada sembahyang, si ada pahala sembahyang untuknya. Makanya wajib sembahyang tadi. Sembahyang yang tadi si dikira si sah. Si sah. Yang mesti ada Fatihah yang maksud hadisnya. Okey, dalam mazhab Syafi'i menyatakan wajib untuk dibaca pada setiap rakaat. Mazhab Syafi'i dan juga pendapat jumhur itu maksudnya majoriti ulama dan sahabat serta tabi'in mengatakan dia wajib. Wajib. Manakala ada sebahagian ulama mengatakan tidak wajib, cukup membaca ayat daripada Al-Quran macam dia sunnah. Ini pendapat Abu Hanifah yang tadi, yang mengatakan imam baca ta'awuz tadi. Maka dalam bab Fatihah tu Imam Abu Hanifah berpendapat siapa baca Fatihah sunnah, si baca Fatihah solatnya tak sah, janji ada ayat Quran dibaca dalam sembahyangnya. Ayat pendapat Abu Hanifah. Okey, baik. Jangan heran bila ada sidang Pakistan sebelah kita Allahu Akbar, habisnya iftitah jadi baca inna a'tainaka al-kautsar fasalli lirabbika wanhar inna syanaka wal abtar. Allahu Akbar, kita si dengar bacaan Fatihahnya. Jangan heran dia mungkin berpegang dengan pendapat Imam Hanafi. Imam Hanafi itu yang pun mazhabnya luas. 2/3 dunia itu mazhab Hanafi. Kita tu kebanyakan mazhab Syafi'i itu di Nusantara tu memang majoritinya mazhab Syafi'i. Okey, mana Imam Malik pula kalau punya guru Imam Syafi'i mazhabnya agak kecil, hanya si besar. Mazhabnya hidup di belah-belah Afrika. Belah-belah Afrika. Kita anggap dalam bab makan contohnya. Orang Afrika halal untuk tidaknya makan goyang. Sebab apa? Sebab mazhabnya membenarkan makanannya. Mengatakan buaya boleh dimakan, tidak makan. Ke dalam mazhab Maliki sebut apa yang si disenaraikan Quran untuk dilarang untuk makan maka halal. Cuma mau jadi. Siapa yang rasa jijik yang makan, dia si boleh makan. Tapi punya si rasa jijik macam dia boleh makan. Melainkan apa yang disebut dalam Quran dia adalah bab 1. Bab 1 memang boleh makan. Tapi yang lainnya dia boleh makan. Berbeza dengan mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i boleh makan mana yang si ada dalam Quran, ada yang boleh dimakan, tetap ada yang si boleh
dimakan. Okey, contohnya katak sih boleh dimakan. Sebab apa? Sebab Nabi larang bunuh katak. Nabi larang bunuh katak. Maksudnya bila larang bunuh katak, makan pun sih boleh. Sebab mau nak makan katak kita sih makan hidup mesti bunuh dulu. Jadi benda yang ulama faham macam ni. Yang kedua, bila binatang yang ganas-ganas contohnya yang makan yang membisa semua yang beracun, dalam mazhab Syafi'i dilarang benda ya. Okey, manakala dalam laut, di dalam laut yang mana binatang yang 100% hidup dengan air saja, maka binatang yang boleh dimakan, ketam umpamanya. Ketam kalau macam ni Ustaz, ketam kalau kita biar di atas ya, lama-lama akan mati. Dia tetap memerlukan air, betul? Dia bukannya hidup dua alam, tapi dia hidupnya singgah di atas darat dan dia agak tahan. Ya, ketam kalau yang mana kaki belakangnya bersih, dia boleh makan. Tapi ketam batu, kita anggap ketam batu yang kukunya macam ya, dia bukan bersih, dia sih boleh makan. Ya boleh dimakan, dia ketam batu namanya. Okey, baik. Berbeza dengan mazhab Abu Hanifah, walaupun 2/3 dalam dunia tu, dalam dunia mazhab Abu Hanifah, Hanafi, tidak tu lagi strict dalam bab makan. Imam Syafi'i itu tengah-tengah. Yang boleh hanya si boleh. Yang Maliki itu banyaknya boleh. Tapi dalam mazhab Abu Hanifah banyak sih boleh dimakan. Contohnya udang. Dalam mazhab Hanafi sih boleh makan udang. Silau sebab apa? Sebab udang tu menjijikkan katanya. Yang kena udang. Umpamanya juga ketam. Sidak sih boleh makan ketam. Walaupun kedai mamaknya ada jual udang, ada jual ketam, sidak pun sih makan, tapi sidak jual untuk orang mazhab Syafi'i. Mudahlah kambingnya jangan makan ketam. Sebab mazhab sidak mau sih membenarkan budaya. Ikan yang di tangannya timbul di mati macam mana, sidak boleh boleh makan. Melainkan ikan yang dijaring dan dibunuh kediri, hanya boleh makan. Ia dalam mazhab Hanafi. Okey, ia dalam mazhab Hanafi. Yang agak strict dalam bab makan. Terutama makanan yang agak eksotik macam lobster ya. Lobster tidak boleh makan sebabnya bercengkeram. Makanan mana-mana makanan laut yang bercengkeram dari sisi mazhab Hanafi sih boleh makan. Walaupun mamak yang jual tapi tidak pun sih makan. Tidak pun sih makan. Orang yang faham orang Malaysia itu mazhab Hanafi boleh makan, yang pun olah untuk orang mazhab Hanafi tapi tidak boleh makan. Okey? Baik. Dalam bab Fatihah macamnya juga punya ada macam-macam pandangan dalam mazhab Syafi'i dan juga jumhur ulama mengatakan wajib dibaca setiap rakaat. Sebab Nabi sebut siapa si baca Fatihah si sah semayangnya, si ada semayang untuknya. Okey? Tidak wajib adalah mazhab Abu Hanifah yang tadi. Okey? Kebanyakan ulama menyatakan wajib dibaca pada setiap rakaat, manakala Hasan Al-Basri dan sebahagian ulama yang lain menyatakan hanya wajib pada satu rakaat. Setiap contohnya kita sembahyang 4 rakaat, tu kita terangkan mazhab lain lah. Takut kita tu bila kita sembahyang dengan orang lain kita terangkan si baca Fatihah sesat sembahyangnya. Sesat orangnya, kan? Cuba ada ulama yang menggunakan tidaknya. Contoh pandangan Imam Hasan Al-Basri, itu adalah imam yang besar juga. Dia menyatakan Al-Fatihah itu memang wajib dalam sembahyang, tapi bukan setiap rakaat. At least satu rakaat dah baca Fatihah, sembahyangnya sah. Contoh sembahyang subuh 2 rakaat. Rakaat pertama aja imam baca Fatihah. Rakaat kedua ada si baca Fatihah, baca surah lain dah. Si baca Fatihah, saya Fatihah langsung. Di sisi Imam Abu Hasan Hasan Al-Basri itu tadi sembahyangnya sah. Jadi dalam sembahyangnya satu rakaat ada Fatihah cukup untuk menyatakan sembahyangnya sah. Tapi untuk baca Fatihah setiap rakaatnya bagi sidaknya adalah sunnah. Hanya itu berbeza sedikit dengan mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi at least baca 1-2 ayat dari Quran yang pun dah cukup. Tapi dalam mazhab Syafi'i wajib dibaca pada setiap rakaat, dan majoriti menyatakan setiap rakaat wajib Fatihah. Majoriti termasuk Imam Malik sendiri wajib baca Fatihah. Baik. Di dalam Fatihah kita akan dengar mungkin tersembayang di belah-belah Perlis contohnya, ataupun di negara Teluk
ataupun di Saudi sendiri, Mekah pun sendiri, kita akan dengar imam bilanya semayang, kita akan dengar yang memulakan Fatihahnya dengan Alhamdulillah terus. Kita sih dengar Bismillahnya, betul ini? Betul. Sebenarnya tidaknya baca Bismillah, tapi perlahan. Nya baca perlahan, nya terus Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kebiasaan kita. Okey, kita dengar. Anas bin Malik menyebut, "Salaitu ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar wa Umar wa Utsman, falam asma' ahadun minhum yaqra'u bismillahirrahmanirrahim." Bismillahirrahmanirrahim, suratul Fatihah. Anas kata, aku semayang dengan Nabi, aku pernah semayang dengan Abu Bakar, Umar dan Utsman, tapi aku sih pernah dengar pun sidak tu daripada Nabi dengan sampai Sayyidina Utsman tu, sidak seorang pun yang membaca bismillah. Bila semayang saya ada pun sidak tu baca bismillah. Bila baca Fatihah saya baca bismillah. Kemudian hadis yang kedua katanya, aku salat bersama Nabi. Aku tidak mendengar seorang pun daripada mereka menguatkan bacaan bismillah. Yang pertama tadi nyesi baca bismillah, nyesi dengar baca bismillah. Yang kedua, orang yang sama mengatakan, aku sih pernah dengar ke empat daripada Nabi hingga ke Utsman tu si ada menguatkan bacaan bismillahnya. Okey? Baik, dalam tu perkara tu sebahagian ulama kena timbul macam ya. Bila dalam hadis ada riwayat-riwayat yang banyak menyatakan Nabi itu bila mulakan sembahyang saya ada bismillah. Terus alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim sampai iftitah tadi saya ada baca bismillah. Okey? Ada seorang daripada murid Imam Malik, bukan murid Imam Malik, ada sebahagian yang perawi hadis yang di dalam kitab Imam Malik menyatakan Nabi itu mulakan sembahyang dengan Fatihah, dengan bismillah. Nak baca Fatihah hanya ada bismillah, menguatkan bismillah. Cuma seorang aja yang meriwayatkan sedemikian. Anak murid yang lain meriwayatkan si ada bismillah. Si ada bismillah. Jadi hadis tu yang riwayat tu dah yang menjadi punca kena ada perbezaan mazhab, perbezaan pandangan, sama ada baca ataupun si baca ke si baca. Okey? Baik, dalam mazhab Syafi'i bacaan Fatihah itu wajib. Sebab yang ambil pendapat Ibnu Abbas, bacaan Fatihah itu wajib untuk dibaca. Yang kedua tidak wajib. Contohnya Imam Malik, Abu Hanifah nyasi wajib. Okey? Manakala yang mengatakan wajib tadi ada dua yang pun klosai mengatakan sama ada dikuat ataupun si. Imam Malik mengatakan makruh bismillah. Imam Malik mengatakan makruh bismillah. Imam Abu Hanifah mengatakan tidak sunnah bismillah. Tidak sunnah bismillah ataupun tidak wajib bismillah. Okey? Tidak wajib bismillah. Imam Ahmad dan Imam Syafi'i mengatakan wajib bismillah. Tetapi dalam mazhab Syafi'i mengatakannya wajib dan mesti dibaca kuat untuk imam. Setara dengan alhamdulillah tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillah kuat macam itu. Manakala Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali yang kita pergi Mekah yang kita dengar ia menerima pendapat Imam Ahmad. Bila sudah diri jadi imam, mun perasan kita akan dengar sedikit bismillahnya. Kita akan dengar sedikit, tapi nyasi kuatkan. Contohnya Allahu Akbar, habisnya kita bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Baunya alhamdulillah kuat. Bismillahnya slow je bunyinya. Yang mendapat ambil Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal tetap mengatakan wajib bismillah tapi nyasi dikuatkan. Okey, tidak dikuatkan. Sebab apa? Sebab dari hadis itu juga lah yang menyatakan sama ada bismillah salah satu ayat daripada Fatihah ataupun si. Imam Malik mengatakan bismillah bukan daripada surah Fatihah. Hanyalah dibaca untuk setiap permulaan surah. Untuk permulaan surah. Manakala Imam Ahmad dan Imam Syafi'i menyatakan bismillah adalah salah satu ayat daripada Fatihah. Baik, bila kita angkat Rasam Osmani pun penulisan Quran dalam Rasam Osmani bismillah ayat yang pertama.
Ayat yang pertama, bila kita pegang macamnya, maka baca bismillah dalam sembahyang ya wajib dibaca. Wajib dibaca, sama ada perlahan ataupun kuat, aja pandangan lain. Ya, pandangan lain. Imam Ahmad berpandangan nya tetap salah satu ayat daripada Quran, tapi yang dibaca perlahan sebab apa? Sunnah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Imam Syafi'i pula mengatakan memang sunnah dua, sunnah, dan ada riwayat mengatakan Nabi itu bacanya kuat. Okey, bacanya kuat, tapi majoriti dalam dunia tu bacaan bismillahnya perlahan. Cuma Imam Syafi'i dah mengatakan kuat, dibaca kuat untuk berhati-hati. Untuk berhati-hati. Okey? Baik. Bila kita baca Al-Fatihah, bacaan Al-Fatihah ya mesti dibaca satu persatu, jangan disambung-sambung. Okey, bukan maksudnya sih boleh langsung, boleh disambung-sambung, tapi sunnah sebaik-baik bacaan ayat dalam Al-Fatihah ya baca satu-satu. Bismillahirrahmanirrahim, berhenti, bernafas. Alhamdulillahirabbilalamin, berhenti. Tiap kali wakaf ya kena diwakafkan. Kan ada orang baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbilalamin, Arrahmanirrahim, disambung sampai habis. Okey, dari segi bacaan, dari segi hukumnya solatnya sah, tapi tidak sunnah. Tidak sunnah. Yang sunnahnya satu per satu. Boleh sambung, tapi pastikan ayat memuji Tuhannya satu ayat. Kemudian yang pertengahannya sikit ayat, yang terakhirnya sikit nafas. Contohnya Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbilalamin, Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Wakaf di sini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wakaf. Ini mesti tiga kali wakaf lah at least-nya. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina sampai ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sikit nafas. Macamnya boleh. Buku-bukuan, kebanyakan buku-bukuan ya boleh. Okey, sebab apa? Sebab setiap ayat-ayat dalam Quran ya Allah jawab. Allah jawab. Bagaimana hadis daripada Ummu Salamah menyatakan Nabi itu bilanya membaca, bilanya imam, dia akan baca ayatnya satu persatu. Nabi akan sambung satu persatu yang Nabi akan baca. Sebab apa? Sebab hadis itu menunjukkan, satu lagi hadis daripada Abu Hurairah mengatakan bila kita baca Fatihah, kita umpama kita berdialog dengan Allah. Kita berdialog dengan Allah. Abu Hurairah kata, siapa yang mendirikan solat sedangkan dia tidak membaca Ummul Quran, maka ia rosak. Okey? Tetapi bila sembahyang di belakang imam, Abu Hurairah radhiyallahu anhu menjawab, bacalah surah Fatihah sendiri-sendiri. Sesungguhnya aku pernah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku telah membahagikan solat nama surah Al-Fatihah kepada dua bahagian, antara aku dan hambaku. Untuk hambaku apa yang dimohon. Okey? Fa idza qala abdu, bila hambaku mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin, hamba Allah Subhanahu wa taala akan jawab dengan kita, hamidani abdi, alhamdulillahirabbil alamin. Terhenti. Allah akan jawab hamidani rabbi, hamidani abdi. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Kemudian Allah jawab, ya hamba aku tu tengah muji aku. Tengah muji aku hamba aku tu. Ar-Rahmanir-Rahim, asna alayya abdi. Allah jawab apa? Hamba aku tu tengah memuliakan aku. Hamba aku tu tengah memuliakan aku. Maliki yaumiddin, Tuhan penguasa hari kiamat. Majjadani abdi, kata Allah, majjadani abdi, hambaku tengah mengagungkan aku, hambaku telah menyerahkan segala urusannya kepadaku. Okey, Allah akan jawab satu persatu. Okey, bila kita baca alhamdulillahirabbil alamin, Allah kata apa? Hamba aku tu tengah muji aku, hamidani abdi. Allah sebut. Kemudian Ar-Rahmanir-Rahim, Allah hamba aku tu sedang mengagungkan aku. Maliki yaumiddin, sesungguhnya hamba aku telah menyerahkan segala urusan kepada aku.
Kemudian kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa kata Allah? Inilah antara aku dan hambaku. Untuk hambaku sebahagian hidupnya untuk dirinya pun. Sebahagian hidup hambaku tu untuk aku, sebahagian diri hambaku tu untuk nyempun. Kemudian kita baca ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kemudian Allah jawab lepas waladdallin amin. Allah jawab dengan kita. Inilah antara aku dan hambaku. Untuk hambaku apa aja diminta aku akan beri. Supaya kita disunahkan baca satu persatu ayatnya supaya kita ada jawaban daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian timbul masalah. Ada sebagian orang kata, Ustaz, kita tu sembahyang jemaah, adakah makmum wajib juga baca Fatihah? Ada kasih. Kita angkat hadisnya apa? Hadis daripada Ibadah bin Samit menyebut Nabi SAW mendirikan solat subuh, baginda mengalami kesukaran untuk membaca. Apabila selesai solat, baginda bertanya, sesungguhnya aku melihat kalian membaca di belakang imam kalian. Para sahabat menjawab, benar ya Rasulullah. Baginda SAW berkata, jangan kalian lakukannya kecuali pada umul Quran sahaja. Sesungguhnya tiada solat kepada sesiapa yang tidak membaca Al-Fatihah tadi. Ya, hadis yang pertama. Kemudian ada hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya selepas selesai mendirikan solat yang membacanya dibaca kuat, antara solat subuh, solat maghrib ataupun isya, ayat dibaca kuat. Adakah ada dari kalangan kalian membaca bersama dengan aku sebentar tadi? Kata Nabi. Kata seorang jemaah, ya Rasulullah, kami orang memang membaca. Kemudian Nabi sebut apa? Sesungguhnya aku berkata pada diriku, apa yang telah mengganggu bacaan Quranku? Bacaan kita orang tu, kata Nabi, tak mengganggu bacaan aku. Nabi imam, orang yang makmum. Orang makmum tadi membaca dua ayat Quran. Nabi pun membaca ayat Quran, membaca surah. Maka yang mengganggu aku, kata Nabi. Bila sahabat dengar benda semenjak bila bacaan semayang bacaannya kuat, sidak belakangnya saya akan baca. Dia akan diam aja. Dia akan diam. Jadi daripada hadis itu Imam Nawawi menyatakan bahawa Al-Baihaqi mensahihkan hadis Ubadah bin Samit dan mendhaifkan hadis Abu Hurairah kerana ada perawi yang majhul bersama di dalam meriwayatkan hadis tersebut. Dua hadis dalam masalah hadis dalam keadaan itu wajib dalam kesemua keadaan, kata Imam Syafi'i, wajib dibaca Fatihah. Sama adanya makmum ataupun imam ataupun solat bersendirian, Fatihah tetap wajib dibaca. Tetap wajib dibaca. Sama ada imam yang sembahyang bacaan kuat, isya, maghrib ataupun subuh, tetap kena habiskan Fatihahnya juga baru dengan imam baca. Sebab ada hadis yang lain menyatakan bila dengar orang baca Quran, kita kena diam. Jangan kita sibuk baca apa yang kita hafal, kita kena diam. Dengar orang baca Qurannya. Sebab bila ada orang kita makan, dia buka bacaan Quran apa semua sebahagian orang si setuju. Sebab apa? Dia menghina ayat Qurannya pun. Dia menghina ayat Qurannya pun. Sebab apa? Orang datang makan, orang si dengar baca Quran, kita sengaja buka, orang langsung si dengar, bahkan dimakan empat kali di sia. Maka sebahagian ustaz tu yang kata jangan buka ayat Quran di kedai-kedai makan. Supaya apa? Supaya kita tu menghina, menjadikan diri kita tu menghina ayat Qurannya. Memang niat kita nak nyuruh orang dengar ayat Quran, tapi kadang-kadang di tempat banyak urusan yang orang perlu bercakap. Bila orang perlu bercakap, kita sengaja bola benda seolah-olah kita tu kita yang menghormati Quran. Kita memerangkapkan orang untuk menghormati Quran, sedangkan kita pun menghormati Quran. Ya pun puncaknya. Sebab yang kita buka kedai makan boleh, jangan bukalah ayat Qurannya. Sebab apa? Supaya kita menghormati ayat Qurannya pun. Bila ayat Quran dipasang, orang mesti dengar, wajib dengar sebenarnya. Wajib dengar apa yang ayat Qurannya, bacaan ayat Qurannya, walaupun dia faham. Baik, dalam keadaan itu Imam Syafi'i tetap mewajibkan Fatihah. Sebab apa? Untuk berhati-hati. Sebab Nabi sebut ada Fatihah dalam
saya ada semayang orang si baca Fatihah. Tunggang bungi banyak ini pun menyisi baca Fatihah dalam setiap rakaat dan semayangnya si sah. Okey, maka dalamnya Imam Syafi'i kata walaupun imam tengah baca kuat, habiskan Fatihahnya baru dengan bacaan imam. Okey, ia ucap Imam Syafi'i. Okey, baik. Wajib pada rakaat dan solat yang dibaca perlahan saja. Ini pendapat Imam Malik, Ahmad dan Ibnu Mubarak. Imam Malik mengatakan bacaan Fatihah untuk makmum hanya wajib bila mana bacaan perlahan. Contohnya solat zuhur dengan asar, keempat-empat rakaat dia wajib dibaca Fatihah untuk makmum. Solat maghrib rakaat ketiga aja makmum wajib baca Fatihah. Solat subuh dua-dua si wajib. Solat isya dua rakaat yang terakhir yang imam si kedengar bacaannya waktu yang wajib dibaca Fatihah. Ia pendapat Imam Ahmad dan Imam Malik. Okay. Kemudian Abu Hanifah menyatakan tidak wajib membacanya. Okay. Imam Abu Hanifah kata tak wajib untuk makmum. Sedangkan kita solat sendirian pun Imam Abu Hanifah kata si perlu baca Fatihah, baca surah lain pun dah sah sembahyang. Okay, perbezaan pendapat ya. Sembahyang kita sembahyang di Mekah, kita duduk sebelah orang yang berlainan daripada Asia tu ataupun orang Arab sendiri yang kita sembahyang sebelahnya, setidaknya saya akan berebut baca Fatihah. Yang akan dengar sampai habis ayat Quran dibaca oleh imamnya, rukuk bersama imam, kemudian rakaat ketiga kita sembahyang isya, rakaat ketiga baru setidaknya berpulun baca Fatihah kediri. Sebab sudah berpegang dengan pendapat Imam Ahmad dengan Imam Malik yang menyatakan bacaan Fatihah yang wajib bila imam mensirkan, memperlahankan bacaan Qurannya, bacaan Fatihahnya. Tapi rakaat pertama dengan rakaat kedua untuk sembahyang jahar, maka makmum tidak diwajibkan baca Al-Fatihah bagi sidaknya. Bagi kita yang bermazhab Syafi'i, memang kita dah biasa dengan mazhab Syafi'i, kita tetap wajib baca Fatihah walau apa keadaan sekalipun. Imam baca kuat ke, imam baca perlahan ke, jadi dalam sembahyang setiap rakaat wajib baca Fatihah. Sama kita makmum, imam ataupun sembahyang bersendirian. Okey, dia mazhab Syafi'i. Okey. Cukup sekali aja. Ada apa soalan? Jadi apa? Ustaz, kes baca yang salah. Okey. Andai kata saudara baru. Okey. Nya belum baru sekali okey. Okey. Nya pun baru start nak sembahyang. Nya hanya perlu dengar aja kalau Fatihah. Okey. Ia pengecualian dalam orang nak belajar. Sebab hadisnya bila Nabi baru syariat sembahyang tu baru diperkenalkan, sahabat kadang-kadang ada yang belum tahu bacaannya. Maka bacaan-bacaan yang wajib tu tadi hanya perlu untuk mengikut je dulu. Bila mengikut je dulu. Tapi dalam masa sama, ini wajib untuk belajar. Untuk wajibnya belajar, untuk nyajak. Untuk nyajak yang memang si tahu Fatihah apa. Ataupun dalam dalam semua bacaan lah daripada takbir sampai ke salam lah. Hanya perlu mengikut apa semua. Hanya perlu ikut aja dulu. Hanya mengikut fisik perbuatannya aja dulu. Perbuatan aja dulu. Mungkin dapat ucap Allahu Akbar pun mana yang dapat ucap, ucap. Hanya baca. Tapi pergerakan saya dapat agak. Okey, cuma bacaannya punya si dapat nak baca dulu, ni baru nak belajar, orang yang dimaafkan. Si jadi masalah. Ini boleh dalam proses pembelajarannya. Dalam kitab Al-Um sendiri pun menyebut benda yang sama, ini boleh untuk belajar dulu. Tapi yang kena wajib ikut sembahyang. Yang ikut sembahyang lah. Okey, tapi ini si boleh sendirian. Hanya sudah sendirian. Sebab proses belajar ini si boleh sendirian. Saya akan belajar sendiri. Tapi punya sendiri pun ada contohnya sunah-sunah lah itu praktikal lagi dalam hanya melakukan perbuatan dari Allahu Akbar sampai salam saja. Yang hanya melakukan apa yang kita tahu saja. Apa yang kita tahu. Tapi pergerakan insya-Allah kita tahu pun. Tapi dari segi bacaan sekadar apa yang ada padanya aja. Yang dapat, yang belum dapat ya postpone. Bukan postpone maksudnya
si mau belajar, nya tetap dalam belajar. Pupuk lah. Mupuk. Mupuk. Orang macam tu nya dapat 2 pahala. Satu nya mengejarkan kewajiban, yang keduanya kegigihannya. 2 tu pahala tu. Tapi pahala kegigihan tu si kekal. Punya sengaja nak tinggal apa masih mau belajar, tapi kegigihan tu hilang. Macam darahnya. Okey? Baik. Ustaz, kalau sebelum masuk waktu kan 4-5 minit kita ada baca Quran di video, kita buka video boleh salah tak? Untuk semayang. Salah. Justru jadi radio untuk nak biasa ada sawab lah. Sebelum azan mungkin pun ada kita ngaji dulu, kita buka lah dengar. Boleh lah. Boleh, tapi kawasan kita aja yang bercakap. Jangan kita bercakap lagi. Sebolehnya jangan bercakap lagi. Bila dengar jangan Jangan udah sampai azan. Sampai azan. Habis orang belah sini nggak sebaya nanti malam kita tu di kita di masjid tu jangan sampai mengganggu orang lain bukan azan. Hanya azan jadi syariatkan untuk diperbesarkan suara ya. Adapun majlis ilmu dalam ya si perlu ambil orang luar pun tidak ada masalah. Sebab ya kita melanggar kajian benda ya, Nabi nya akan mengganggu sebab kita pun keliling kita tu bukan Islam semua. Orang si faham. Okey. Nak buka radio untuk ya, menandakan waktu masuk waktu dah nak dekat, nya boleh. Tapi pastikan kita pun yang buka ya, kita diam. Kita dengar bacaan radio ya. Macam ni. Okey, jangan kita buka radio tu pasal dunia di luar ya. Ya menjadikan kita tu dianggap berdosa. Ini bukan berdosa besar tapi dianggap berdosa ya. Kita buka perlahan jangan salah. Saya salah. Lahan untuk dengar kita pun dan kita pun diam. Okey, saya ada masalah. Ya settle. Okey? Okey? Cuma bila mau dikit makan, orang saya akan dengar. Orang akan kelakar. Ya dia kelakarnya juga umpatnya seperti orang lalu di umpatnya. Ya yang menjadikan dikit makannya jadi si bagus untuk buka. Macam macam di Kelantan ni. Pukul 10, 9 pagi ngaji juga di sini langsung ke speaker. Di Kelantan ni. Kalau di Kelantan ni. Wallahualam dia kepulangan negeri. Lagi pulang tapi dari segi pandangan kita satu Malaysia itu mazhab Syafi'i. Bila orang baca Quran, kita pun neraka kata Ibn Taimiyah umpama kedai yang mbak kitab. Dia tahu apa limbahnya ya, tapi dia si paham apa limbahnya. Dia tahu kitab limbahnya, tapi dia si paham apa yang ada limbahnya. Umpama macam dia. Macam kita Macam pergi Kelantan. Yang saya pagi nak ngaji. Ada yang buka radio lah, ataupun kita MP3 Yasin apa lah. Bila kita datang ziaratannya dalam kita belakangnya tu lah. Orang sakit je dengan Yasin pun kita ni orang tamu kadang-kadang kita pergi ziarah jenazah. Kan tidak ada nak buka Yasin. Kita tu program lah. Faham artinya? Adakah benda yang kadang boleh kita sih faham itu, kita sih tahu kalau kita dengar. Yang makruh. Sebab kita sih dengar sih mempunyai perhatian dengan bacaan Quran, makruh punya. Umpama kita tak ada khusyuk, macam tak ada khusyuk. Orang membaca, orang lain neraka. Habis baca, orang sebelah neraka baca, kita lagi neraka orang lain. Ia makruh. Hukumnya makruh. Kalau boleh dielakkan. Kalau boleh dielakkan. Sebab tadarus tu kita kena dengar apa macam-macam juga dalam bila kita kematian dan kita baca Quran. Seeloknya kita yang baca, bukan radio. Bukan radio. Tapi bila radio baca, kita kena diam lah. Kita kena diam, kita kena dengar ayat Quran lah. Sebab mula dia baca, belum tentu niat orang baca radio untuk semati. Itu kan bila kita nanggap dengan zaman itu kita berada di akhir. Memang orang nak belajar ngaji, kadang-kadang anak yang dalam rumah yang masih pernah belajar ngaji. Bila bapaknya mati lah contoh, bapak atau keluarga yang mati, dia hanya buka handphone MP3 apa sih nanti kayu cari itu cari apa. Jadi benda yang cari air lah, dari air apa, ya kan kita sih tahu benda macam ni. Benda yang makruh sebenarnya. Makruh.
hanya makruh. Bahkan sampai ada bagi orang ulama yang lebih tegas, ada yang mengatakan haram terusnya, tapi kita sih nak tegas gila, tapi benda yang makruh si bagus untuk dipraktikkan ya sebenarnya. Si bagus untuk dipraktikkan sebab ayat Quran tu bila dipasang je, dibaca je, kita terus dengar. Nabi kata dengar ayat Quran, jangan minta orang lakai orang. Kita diam lah. Sebab hadis Nabi melarang kita rakam, ulama berbeza pendapat. Sama ada larangannya hanya ada dua lah, sama adanya haram ataupun makruh. Haram ataupun makruh. Macam Nabi kata apa? Kita orang Islam tu misal itu buang, simpan jauh. Tapi orang sekarang tu dua-dua dibuang. Ada orang dua-dua ditanam. Maksud hati siapa? Adakah haram kita tu buang jauh? Adakah haram kita nyimpan misai? Ulama berbeza pendapat dalam memahami hadisnya. Satu angle ulama anggap satu angle ialah perkara yang perintah Nabi. Bila perintah wajib diikut dan dia adalah bila perintah wajib. Maksud hukumnya wajib. Simpan janggut hukumnya wajib. Okey. Yang kedua, buang misai. Bila Nabi kata dilarang untuk nyimpan misai maksudnya sama ada makruh ataupun haram. Tapi ulama bila anggap benda tu dicampur dengan hadis lain, maka disunatkan. Jadi sebab itu hadis Nabi bila yang memerintahkan nyuruh sama adanya sunnah ataupun wajib. Bila yang melarang sama adanya haram ataupun makruh. Ulama anggap benda lah. Okey, dalam baca Quran Nabi perintahkan kita bila ada orang baca Quran, bacaan Quran didengar, kita kena patuh dan dengar ayat Qurannya. Jangan kita senang kita pun. Jadi di sini ulama, sebagian ulama majoriti kata makruh kita rakam. Okey, tapi mungkin kita rakam juga ada sebagian ulama kata haram kita rakam saya. Tapi nak patut sih nak popular. Tapi ada. Bagi yang ada kematian di rumah boleh membuka ayat Qurannya, pastikan kita yang tahu benda ya boleh diamlah dulu. Ayat Qurannya dengan ataupun suruh orang dalam rumahnya stop ayat Qurannya. Sebab untuk kematian Nabi kata bila ada kematian kita hendaklah diam. Maksudnya zikir, Quran dan apa semua jangan dibaca. Sebab apa? Orang mati baru lepas sakaratul maut dan pedih badannya masih terasa. Jadi kita kena diam dan memati mayatnya. Ya sebenarnya. Dan kita kena segerakan urusannya. Lepas balik rumah nak baca Quran baca. Tapi masa kita jaganya nak nafal apa semuanya jangan bisin. Kita nak baca boleh tapi baca ke diri, jangan dikuatkan. Ia sunnahnya. Selepas itu bila saya lah semua kita. Bila nampak sama kita dengan kita baca Yasin di depan jenazah. Baca Yasin tapi jangan kuat. Sebab Nabi larang kita tu macam bacaan meriah. Jangan dibaca meriah bila. Jangan dikeras. Ya maksudnya. Bukan boleh baca langsung, boleh tapi jangan dikuatkan. Macam ni hadis tenangkan rumah si mati jangan kita gaku nak muatkan suara kita walaupun dalam keadaan kita berzikir. Supaya apa? Supaya ini adalah sebab bacaan kuat tu satu orang lain sih dengar. Orang saya kena dengar bacaan kita seolah-olah surat sendiri baca faedah bacaannya sedap. Bukan kita nak ingin pahala insya-Allah pahala sampai satu bab. Tapi faedah kau nak dengar sedap. Sedangkan bacaan Quran mesti didengar dan orang dapat faedah bacaannya. Dapat pahala juga orang. Itu sebenarnya terikut dengan uang dulu kita yang membaca kita pun saya dah belajar tentang sebab dulu dia faham mungkin hadis yang satu dia sampai hadis kan ada ulama sebut bila kita tu teringat seseorang kita baca apa surah ya Allah aku nak sedekahkan bacaan itu tu untuk mati ada ia boleh saya tak masalah. Walaupun ada sebagian ulama kata si tapi sebab Nabi sebut 3 satu sedekah jariah ilmu manfaat dengan doa anak yang soleh.
Tapi Ibnu Taimiyah kata, mun ada orang tu dia baca, tiba-tiba dia teringat kawannya, bukan kulit segalanya. Dia teringat kawannya, bacanya 3 kul dia. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, an-nas. Baca dia, ya Allah niat hatinya bacaan aku tu ya Allah, sebab setiap bacaan tu ada pahalanya. Bacaan kita tadi aku sedekahkan dengan kawan aku ni. Ya, mun Allah mengabulkan kata Ibnu Taimiyah, maka sampai pahalanya. Boleh, tidak ada masalah. Dia satu bab. Okey, satu bab lagi bila mayat yang masih ada di sia, kita jangan kuatkan bacaan dia maksudnya. Jangan kuatkan zikir kita ya. Memang kita zikir baca dalam hati je lah. dalam hati sedikit baca. Kalau ada dalam hati sedikit baca yang ingat. Tapi di mulut dengar pada telinga sendiri saya rasa. Macam kita dah baca Fatihah kat sembahyang kan. Membacalah hati, sisa sembahyang kita. Allahu Akbar. Jadi bacalah hati, sisa sembahyang. Saya lagi aku kau dihada astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.